Ya Muta'ali irham hali. Adakah wujud dakwah fardi antara lelaki dan perempuan bukan muhrim katanya? Okey, terima kasih. Soalan yang sangat baik. Ya, apa itu dakwah fardi? Dakwah fardi ini ialah dakwah individu. Kita ada buku karangan ulama kita Dakwah Fardiyah. Dia ada lebih kurang 7 peringkat. Dia ada ta'arufnya dulu, ya. Sebelum ta'aruf tu dia ada peringkat kosong husnul ikhtiar. Pilih dulu somebody yang kita rasa berpotensi dan kita target dia. Dia ada ta'arufnya. Lepas tu kita cuba faham dia, bawa dia ziarah dan sebagainya. Seakan-akan begitu dia special sikit Dakwah Fardi ni. Baik. Saya berpandangan lah, ya. Kalau dakwah fardi dengan penyusunan yang sangat sistematik begitu, lebih sesuai untuk sama-sama jantina. Ya? Tapi berbeza dalam konteks misalnya seorang wanita, dia nak minta pandangan ataupun nak minta nasihat daripada lelaki yang memang berautoriti dalam bidangnya. Pakar dan sebagainya. Pakar, kaunselor, ulama, ustaz. Contohnya kita ada seorang tokoh, Maryam Jamilah. Ya, beliau ini seorang wanita Yahudi yang hajat nak kenal Islam. Lalu beliau menulis surat kepada seorang syekh, seorang ulama. Mereka berutus-utus surat. Dalam keadaan surat itu, mereka yakin mereka boleh jawab dengan Allah. Dan kalau tersebar pada masyarakat pun, bukan ada baik-baik cinta ke. Ada benda-benda yang mereka nak sembunyi-sembunyi ke. Tak ada. Mereka yakin surat tu memang jauh daripada fitnah. Boleh jawab depan Allah. Walaupun buat tu surat laki perempuan tu. Dan dua-dua itu dalam kondisi yang memang seorang ulama, seorang ni memang nak kenal Islam sangat-sangat. Maka saya rasa fitnah tu kurang di situ. Dan tengok konteks jugalah, tengok tempatnya, tengok siapa juga. Supaya bersesuaian. Ya, betul. Kalau remaja yang baru sekolah menengah, baru masuk tahun 1. Tapi nak minta pandangan rakan sebaya dan sebagainya, kalau boleh kita elak-elakkanlah. Elakkanlah, dahulukanlah yang sama jantina sebaik-baiknya. Cik. Allah Allah.